Hai, saya Rahmayani, asal dari Subang. Saya first time nak datang. Saya baru first time datang nak buat color rambut. So, tengok nanti. Hai semua, inilah hasil rambut saya. Sebelum ni saya tak pernah color rambut tau. Semua ni saya serahkan pada Abang Denny. Thank you Abang Denny, rambut tak bercapuk. Thank you. Saya bagi 10 bintang. Thank you.